Ah, kita tengok Sri Anita Turung. Ada kaki dia. Ada kaki dia. Wah, tu mic main-main. Aduh. Oi. Terangkat punggung. Oi. Congek dah itu. Eh? Pecah dia mi. Alah congek Sri Anita celaka. Kuat dia tajuk. Ah. Dah apa? Oh, boleh. Pecah sebabkan apa ya? Pecah sebabkan apa? Hah? Punggung kat ingin tak? Alah, alah, alah. Kat ingin alik punggung. Oh. Oh, ingat kau berat alik punggung. Rupanya orang ingin alik punggung. Congit punggung-punggung. Dah tengah mati. Sabar. Oh. Oh, kita ambil kereta galau dulu deh. Hello, Sri Anita. Belum apa-apa. Hello. Nak apa ni kan? Ah, Sri Anita buat gini lu. Eh? Tinggi tak? Ya, tonyo sangat tu. Eh, film ni mana buka? Lek ni. Tak apa, baby. Macam? Eh? Gana? Lepas tu kena mesin main dulu. Oh. Yo. Oh, tak apa. Nanti Lee. Kita buat live mula. Live ke? Kita buat live. Sabar ni tak beli. Al-sabru minal iman. Sabar itu sebahagian daripada iman. Li jangan bimbang. Sri Anita congek punggung, kita cari bagian lain target. Li, bukan kau kita kata, kita beli mesin, bela-bela kita buat kerja, bela-bela konten. Ah, wei kata santai lucu mana Li? Ah, set ni suka Li. Jolo kau set. Kita berasa suka dengan apa yang dilihat. Li buat magic. Li buat magic tengok tak kita. Seri-seri kita sembah. Dia rata tekak yo tinggi dok ha pak. Ah, maaf Arif tu. Yo mendah berlaku sendiri. Jangan ikut. Mendah berlaku sedih tapi Edmi rasa nak suka yo. Gini tak kita. Mari satu tu Lili bagi kita. Kita nak pergi cari barang, nak mari tarik Sri Anita. Siapa nak tengok, jangan lupa tekan. Kalau gini nak jadi nak panggil apa gini? Ni. Oh, keajaiban ni. Nanti Malaysia pun komentar lagi. Jangan sedih tak itu, jangan sedih. Yang pastinya hari ni Sri Anita congek punggung. Baiklah. Assalamualaikum. Mentar lagi.